Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kembali lagi kita dalam rancangan dan channel Cikgu Mila Ling. Pada malam yang indah ini, kita akan membincangkan Pasir Chapter 7 iaitu Introduction to Programming. Tak kenal maka tak cinta. Jadi, sebelum kita meneruskan perbincangan, mari terlebih dahulu kita berkenalan dengan para panel pada hari ini. Jadi, panel yang pertama yang kita bawakan pada malam ini iaitu Profesor Akila. Selamat datang Profesor. Terima kasih. Seterusnya, panel kedua yang kita bawakan pada malam ini iaitu Dr. Arina. Selamat datang Dr. Arina. Hai. Tak dilupakan juga panel ketiga kita iaitu Datin Fairuz. Selamat datang Datin. Terima kasih. Jadi, sebelum kita mulakan perbincangan kita dengan lebih mendalam, saya ingatkan kepada para penonton, jika anda mempunyai sebarang soalan, anda boleh menulisnya di bahagian komen. Okey, marilah kita sama-sama meneruskan perbincangan iaitu bermula dengan soalan 2000. Bermula dengan Profesor Akila untuk menerangkan terlebih dahulu. Jadi dipersilakan Profesor Akila. Okey. Baiklah, terima kasih kepada moderator kita pada ini iaitu DJ Aisyah. Jadi, nama saya nama saya Profesor Akila dan hari ini saya akan membincangkan soalan PSPM 2012, 2013 dan PSPM 2013-2014. Okey, baiklah. Sekarang kita akan pergi ke soalan PSPM 2012-2013. Soalan pertama iaitu programming language are used by programmers to develop software of computerized system. Untuk soalan 1A, dia tanya state any three examples of high level programming language. Jadi soalan ini sebenarnya sangat direct dan jawapan yang tertera pada slide ini pertama Java, C++ dan Visual Basic. Jawapan lain yang boleh diterima juga adalah HTML, Prolog dan COBOL. Jadi kita akan ke soalan 1B iaitu list one difference between compiled language and interpreted language. Untuk compiled language, jawapan dia adalah a separate program that converts an entire source program into machine language. Dan jawapan untuk interpreted language, a program that converts and executes instruction of high level language into machine language and executes it line by line. Jadi untuk soalan yang macam ni, jawapan yang terdapat pada screen sekarang ni adalah sangat memang sebiji dengan dalam nota. Sebab untuk soalan translator, keyword untuk compile language adalah
program yang telah saya gariskan, dan keyword untuk interpreted language adalah execute it line by line. Keyword ni sangatlah penting sebab sebab contoh saya bagi jawapan yang salah ni, untuk contoh jawapan yang salah ni, soalan jawapan yang salah ni dia tak ada keyword. Jadi dia jadi salah sebab memang tak ada kena-mengena pun, sebab untuk tajuk translator ni memang jawapan ini saja yang boleh diterima, iaitu keyword dia untuk compile language adalah entire source program, convert entire source program, dan keyword untuk interpreted language executes it line by line. Dan kita tengok yang bawah ni, dia salah sebab sebenarnya jawapan dia terbalik, dia tertukar. Jadi inilah pentingnya keyword, sebab kadang-kadang masa kita hafal tu, kita main hafal je, kita terlupa yang mungkin kedudukan dalam nota dan kedudukan dalam soalan lain. Jadi kita tak perasan bila kita berikan jawapan, kita salin jawapan dalam soalan ni. Jadi amat penting untuk kita baca soalan betul-betul dan pastikan kita tulis apa yang dia mahu, iaitu keyword untuk compile language tu adalah entire source program, dan keyword untuk interpreted language adalah execute it line by line. Jangan kita silap lah. Dan saya akan ke soalan yang seterusnya, iaitu past year 2013-2014. Soalan nombor 1, programmers use a variety of programming language such as machine language and other high-level programming language to communicate with the computer. Untuk 1A, give the definition of a machine language. Jawapan dia adalah machine language is computer programming language that uses binary digit which is directly recognized by computer. Jadi untuk keyword bagi definition of machine language ni adalah uses binary digit that directly recognized by computer. Dan untuk soalan 1B, give one difference between a compiler and interpreter. Jadi untuk soalan 1B ni sebenarnya sama je macam soalan tahun 2012-2013. Dia macam akan berulang juga kalau kita dapat perhatikan. Jadi jawapan dia sama saja, pastikan keyword dia betul untuk compiler entire source program, dan untuk interpreter execute it line by line. Dan kesalahan dia sama juga, kena ada keyword yang betul untuk setiap translator ni, dan pastikan jangan terbalik sebab keyword dia memang penting untuk soalan yang sebegini. Jadi sekian, terima kasih. Saya kembalikan kepada DJ Aisyah. Terima kasih kepada Profesor Akilah. Wah, sungguh hebat penerangan yang diberikan oleh Profesor. Jadi kita mesti ingat yang walaupun dalam nota ditulis ikut susunan, kita tidak boleh hafal mengikut susunan itu. Mungkin soalan akan diberikan dalam keadaan yang berbeza. Jadi hafallah dengan betul, bukannya mengikut susunan. Okey, seterusnya kita akan teruskan lagi perbincangan dengan Dr. Arina. Jadi dipersilakan Dr. Arina.
Terima kasih kepada moderator pada malam ini iaitu DJ Aisyah. Saya sebagai Dr. Alina akan membentangkan tentang topik programming tajuk 7 PSPM Past Year by Topic daripada 2014 hingga 2016. PSPM 2014-2015. Soalan yang pertama, give one difference between low level and high level language. Give one example for each type of language. So kat sini dia level language. So point pertama, machine dependent runs only one type of computer. Kita kena ingat, kita bukan sahaja letak isi tapi kita kena bagi huraian. Okey, supaya jawapan kita diterima. Yang kedua, untuk high level language, machine independent can run on many different type of computer and operating system. Isi yang kedua untuk low level language, near to machine language, because using binary number understand by computer. Dan high level language, near to human language, because using English like statement and understand by human. High level language ni because dia near to human language sebab dia gunakan bahasa human language, iaitu bahasa Inggeris. So dia perlukan translator untuk daripada human language tukar kepada machine language, iaitu binary digit. So sebagai contoh untuk low level language, iaitu example machine language ataupun HTML. Okay, soalan yang seterusnya. Dia minta function of translator. So dia ada dua function dekat sini, iaitu dia boleh convert a computer program from one language to another. It discover and identify the error during translation. Yang kedua, translator is a software that convert program code into machine language. Translator ni ada dekat high level language saja. Low level language tak ada, sebab low level language dia dah gunakan binary digit, iaitu computer language. Dan translator ni dia untuk translate daripada human language kepada binary digit. Okey, yang seterusnya PSPM 2015-2016. These two characteristics of high level programming language. So kalau dia minta jawapan dia still sama, just kena ubah sikit. Okay, sekarang ni dia minta characteristic of high level language programming. So yang point yang pertama, machine independent, can run on many different type of computer and operating system. Yang kedua, easy to learn, allow programmers to write an instruction that more closely resemble the English language. Okay, yang seterusnya. Kalau dia minta advantage ataupun disadvantage untuk high level programming language, advantage dia kita ambil yang kebaikan lah. So, easy to learn. Dia punya point still sama, cuma dia punya kata kunci untuk soalan je berbeza. So, dia nak manipulate kita punya fikiran sebenarnya. So, okay, yang kedua disadvantage. So, kita ambil yang bukan lah. Okay, kita ambil slow translation because dia gunakan translator. Bila high level language ni, dia proses agak lambat sedikit daripada low level language sebab dia dah guna binary digit. Slow translation using a compiler or an interpreter to translate high level language into a machine code. Machine code tu which is binary digit lah. Okay, yang extra. Explain two characteristics of high level programming language. Okay, dia kat sini kita kena ingat karakteristik dengan explain ni jangan bagi isi saja, kena ada huraian, iaitu kita kena elaborate dia punya isi. Kalau bagi isi saja, walaupun isi tu betul tapi jawapan tetap salah sebab kita tak explain pun dia punya isi. So jawapan yang salah dan tak diterima near to human language. Dia tak ada langsung huraian. Yang kedua ialah
slow translation. Walaupun jawapan tu betul tapi dia tak elaborate, tetap salah. So, okay, jawapan human language because using English like statement and understand by human. Yang kedua, slow translation because using compiler or an interpreter to translate to high level language into machine code. Okay, soalan ni simple. Dia just cakap state 3 example of high level programming language. So kita boleh senaraikan je. And then kita ada COBOL, Java, HTML, C++, Prolog. Walaupun jawapan ni nampak selang, tapi kita perlu memastikan ejaan tu betul. Kalau ejaan salah, jawapan salah. Okay, terima kasih. Berbalik kepada DJ kita untuk malam ni, iaitu DJ Aisyah. Terima kasih Dr. Arina. Wah, nampaknya malam ini ramai ya peminat Dr. Arina. Jadi semua kena ingat pesanan Dr. Arina. Untuk menjawab soalan wajiblah ada isi dan juga huraian. Marilah kita meneruskan ke panel yang ketiga iaitu Data and Virus. Terima kasih kepada DJ Nur Aisyah, moderator kita pada malam ini. Data and Virus, dipersilakan. Minta maaf ya. Saya ingin membentangkan pasal by topik chapter 7 dari pada tahun 2016, 2017 dan 2017-2018. PSPM 2016-2017. Soalan, state two types of programming language. 2 markah. Apabila soalan mengatakan kita untuk state 2 types of programming language and diberi 2 markah, kita hanya state sahaja iaitu low level language and high level language. Sekiranya soalan menyuruh kita menjawab 2 types of programming language tetapi mengandungi 4 markah, kita mestilah membuat description seperti yang di sebelah ni supaya kita dapat elaborate types tersebut. Seterusnya, state one difference between object-oriented programming and structure programming. Structure programming is not in our syllabus, so saya tukar kepada procedural programming. The differences between them is in object-oriented programming, program is divided into parts that's called objects such as properties, method, and event handler. In procedural programming, program is divided into small parts that called function or methods. Bagi soalan C, describe the function of interpreter, 2 markah. Interpreter is a program that transfer high level language into machine language and execute it by line. Kat sini kita kena tahu keyword dia. Untuk interpreter adalah line by line. Dan juga interpreter ni dia hanya transfer high level language into machine language saja.
kita juga boleh, untuk soalan B, kita juga boleh gunakan definition untuk describe bagi object oriented programming and procedural programming. Seterusnya, PSPM 2017-2018. Dalam figure ni ada 3 types of programming. Bagi figure 4A adalah assembly programming, assembly language. Figure 4B adalah high level language sama ada Java, C++ or COBOL. And figure 4C adalah machine language. Soalan first, state the translator needed to convert the program. 4 markah. So figure A to figure C. So dia guna assembler translator sebab figure A is assembly language. To want to translate to the machine language, we must use assembler translator. Nombor 2, figure 4B to figure 4C, we must use compiler sebab high level language iaitu Java, C++ or COBOL nak ditranslatekan menjadi binary digit. B, give the 3 major advantage of writing a program in figure 4B rather than program in figure 4A and figure 4C. Diberi markah yang diberi adalah 3. Jadi pertama kita mesti kena describe mengenai mengenai major advantage tersebut, seperti machine independent, it can run many different types of computer and operating system. Near to human language because it use English language like statement and understand by human. Easy to learn, allow programmers to write that more closely resembles the English language. C, between the 3 programs shown in figure 4, state the program that can be directly understood by a computer. The answer is machine language. Give 1 reason for your answer in 4C. Machine language is already in binary digit, which is 1 and 0. It's to present instruction, and computer already understood the language. Sebab komputer ni dia hanya faham binary digit sahaja. So bila kita guna machine language ni, kita tak payah untuk translator, untuk memerlukan translator supaya komputer tu faham apa yang kita mahukan. Sekian saja daripada saya. Terima kasih. Terima kasih kepada Datin Fairuz. Datin Fairuz telah menerangkan mengenai pelbagai programming language yang ada dan juga translatornya. Jadi saya berharap agar penonton akan lebih memahami dalam subjek chapter 7 ini. Berakhirlah perbincangan kita setelah tiga-tiga panel ini telah menerangkan mengenai pasya. Jadi saya berharap subtopik di dalam dalam chapter 7 iaitu Introduction to Programming yang melibatkan programming language, programming paradigm and translator dapat dipahami oleh para penonton sekalian. Jadi untuk
Oleh itu, kita akan tamatkan perbincangan hari ini dan saya ingin mengucapkan terima kasih kepada para panel yang sudi untuk berada bersama kita pada malam ini walaupun terdapat sedikit masalah, dan saya juga ingin mengucap terima kasih kepada Madam Mila yang telah menjadi latar belakang kepada kejayaan perbincangan hari ini. Dan terima kasih juga kepada para penonton yang sudi berada bersama kami pada malam ini. Jadi kita harap akan berjumpa lagi dan sentiasalah melawat channel Cikgu Mila Ling. Jumpa lagi pada lain masa. Bye. Bye. Annyeong. Arigatou gozaimasu.